So, nah. Hmm, ya. Yeah. Ya, yeah, syaitan ini sebagai musuh ya. Syaitan sebagai musuh kepada manusia. Menurut Ibn Al Qayyim rahmatullahi alaih, dia punya sekurang-kurangnya ada tujuh trap yang syaitan, yakni letakkan untuk uh, menjerumuskan manusia ila azab pada neraka jahanam neraka sair. Yang pertama antara lain syaitan akan mengganggu dengan berbagai cara supaya manusia itu mempersekutukan Allah dengan sesuatu dalam ibadah. Ini yang pertama. Menyekutukan Allah atau kufur kepada kebenaran. Terus syaitan akan terus berusaha. Seandainya orang ini dengan izin Allah dia tidak dapat diganggu oleh syaitan, dia tetap mentauhidkan Allah dan menerima kebenaran maka syaitan akan uh, beralih pada yang nombor yang kedua yaitu supaya orang ini melakukan perkara yang baru dalam agama yaitu bid'ah oke okay. maka okay, sebelum itu tentu dia akan menghalangi supaya dia tidak mengikuti kebenaran yang dibawa oleh rasul malikinya melakukan perkara-perkara yang baru di dalam ibadah umpamanya di dalam akidah dan banyak hari ini yang namanya isme-isme itu kan ada komunisme, ada liberalisme. Bukankah satu masa dahulu umat Islam di zaman perang dingin terbagi kepada dua kiblat waktu itu? Bukanlah umatnya keseluruhan tapi pemimpin-pemimpinnya ada yang berqiblat sama ada ke Amerika atau ke Rusia pada masa itu. Bukan begitu? Bahkan ada umat Islam yang bangga mereka Menerima dan berakidah sosialisme, bukan begitu? Kan aneh bin Pelik, dia mengucap syahadatain, tapi dia berfahaman sosialisme, dia sosialis. Aneh bin Pelik hingga hari ini. Ini trap-trap syaitan yang uh, memang syaitan akan terus menjerumuskan manusia. Ya. Kalau dia tidak melakukan bid'ah, dia tetap dengan izin Allah, dia berpegang pada kebenaran maka syaitan akan melakukan perkara yang berikutnya yaitu um, uh, mengajak orang ini untuk hanya melakukan perkara-perkara yang kurang penting dan meninggalkan yang penting perkara-perkara yang mubah dia buat perkara-perkara yang sunnah mungkin didahulukan sementara yang wajib ia tinggalkan mungkin saja dia asal umrah aja memanjang umrah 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 Mempamanyakan, tapi solat tidak. Ada nih, jenis macam ini, apalagi yang ibadah haji. Padahal haji itu wajib. Ada pula apa? Asyik, bagi pisang aja tiap hari Jumat ke masjid. Tapi tuan pisangnya tak sampai-sampai ke masjid. Yang sampai ke masjid hanya pisangnya. Ya pisang kan tidak ada di dalam saf. Dia di luar aja di belakang. Tuannya mana tak ada. Nah kononnya apa? Alhamdulillah. dengan izin Allah setiap Jumat saya dapat pergi ke tiga masjid. Hah orang pun heran. Cuma mana? you kan seorang boleh masuk tiga masjid. Pisangnya bukan saya. Saya bagi pisang tiga masjid tiap Jumat. Okay. Wallahu alam lah mungkin saja mungkin saja okay. mungkin saja okay tapi ada jenis orang okay mungkin ada jenis orang yang dia hanya sedekah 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 okay sementara yang wajib dia tinggalkan ada yang sedekah pisang tapi zakat dia tak keluarkan jadi itu sekedar contoh ada orang yang lebih mendahulukan perkara yang sunnah meninggalkan yang wajib. Jadi maknanya pelaksanaan ibadah, kefahaman ibadah tidak mengikut konsep of priority. Dia lebih mendahulukan yang sunnah daripada yang wajib. Okay. Banyaklah perkara-perkara ini berlaku. Kerana okay. syaitan itu trap syaitan. Lalu umpamanya yang berikutnya lagi, jika dia selamat, maka syaitan akan mengganggu orang itu untuk melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah perkara-perkara yang laga Yang tidak berfaedah dia bingung lepas pencen banyak masa apa yang patut saya buat ni apa dia ha, ah, lalu dikumpulkan kawan-kawannya main congkak main congkak hari demi hari main dam main kerem hari-hari Ataupun jom kita turun gunung, naik gunung Tak ada kerja lain Sebab apa? Banyak masa dia Mereka lagak perkara itu Tidak banyak manfaatnya Manfaat untuk diri, untuk keluarga, untuk umat Tidak ada Hanya kena apa? Jadi kaki pancing Pancing, memancing ke mana pun dia Pancing, memancing dia ada Hatta keluar negara sekalipun Ada jenis orang yang seperti itu Nah ini konsep-konsep atau pun dia melakukan perkara yang kurang bermanfaat sementara meninggalkan yang bermanfaat. Jadi sekali lagi tadi konsep awalui tidak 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 memahami habis waktunya untuk melakukan perkara yang lago sementara untuk ilmu membaca mendengar menuntut ilmu dia tak suka dia tak suka sementara untuk lago boleh berjam-jam di depan depan TV program Hollywood program yakni Bollywood program Tigerwood eh, program, ya program yakni Greenwood kemudian program yang lawak jangan lupa lirik tapi Al-Quran tetap dilupakan eh apa lagi ha lawak apa sampai maharaja. Na'udzubillah. Na'udzubillah min zalik. Ini benda-benda yang lagu. Entah apa maknanya. Nah, ini trap-trap syaitan. Kena membawa kepada lahin. Yang ini orang lalai. Eh? Kemudian kalau dia tidak mampu itu, maka akan ditrap lagi supaya orang ini melakukan dosa-dosa yang besar. Melakukan al-kabair. Dosa-dosa yang besar. Dan banyak jumlahnya dosa-dosa yang besar itu Yang the major of the major ada tujuh lah tentu Dan banyak yang lagi Anda beli buku yang judulnya Al-Kabair Dosa-dosa yang besar Kalau ia selamat maka syaitan akan mengganggu dia Untuk melakukan dosa-dosa yang kecil Dia akan sampai ke peringkat Meremehkan dosa-dosa yang kecil itu Dia kata ala dosa kecil aja. Nah, demikian dia akhirnya berterusan dalam melakukan dosa-dosa kecil. Okay, nahu min dalik kala ran ala qulubihim makanu yaksibun dalam surah Al Mutaffifin ayat yang ke 14 belas. Anda boleh baca ayat yang di situ. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada menyatakan mafun sebah hadis bahawa apabila seseorang melakukan dosa yang kecil maka dosa yang kecil itu akan menjadi ...nuqtatus sauda satu black dot yang akan melekat pada hatinya. Sekiranya ia berterusan, Maka dari satu titik pada titik yang berikutnya akhirnya rana ala qulubihim ma kanu yaksibun surah al-mutaffifin ayat yang ke-14. Nauzubillah min dzalik. So oleh itu kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma la kabirata bil istighfar wala saghirata bil istimrar. Tidak dikira dosa besar, tidak ada dosa besar jika diikuti dengan taubat dan istighfar. Tidak dikira dosa beca, dosa kecil jika dilakukan secara berterusan. Jangan dianggap dosa kecil kalau ia dilakukan secara berterusan. Akhirnya yang kecil tadi menjadi besar. Soal itu syaitan akan mengganggu manusia kalau ia tidak berjaya mengganggu manusia yang melakukan dosa-dosa yang besar, syaitan tidak pernah give up. Dia akan pengaruhi manusia itu untuk melakukan as-sagha'ir, dosa-dosa yang kecil. Taib. Nah, demikian antara trap-trap syaitan eh, untuk yang ini mengganggu manusia eh, daripada mengikuti jalan yang benar ya. Eh, dan kemudian uh, yang berikutnya jika sekiranya orang itu mungkin juga uh, selamat eh, Maka uh, syaitan yang terakhir yang ketujuh ialah Akan mengganggu manusia physically Dia akan rasuk Dia akan apa lagi yani Sehingga manusia itu macam hilang akal lah dia akan syaitan ini ramai apa tentera-tenteranya -tentera pasukan-pasukannya yang akan hingga menjadikan orang itu mungkin secara physically diganggu oleh syaitan. Nah, ini antara trap-trap syaitan menurut Ibn Al Qayyim rahmatullahi alaihi nah, keterangan ini anda boleh juga dilihat dalam buku um, Al Wala Wal Bara ada dalam bab bagaimana trap-trap syaitan dalam menyesatkan manusia dari jalan kebenaran nah, antaranya tadi ada yang diganggu secara physically memang ada namun tadi sudah kita baca bahawa syaitan itu hanya akan dapat mengganggu manusia baik secara halus atau secara kasar tadi orang yang alladzina yatawallawnahu wa hum bihi musyrikun tadi ayatnya sudah kita baca yaitu orang-orang yang yang memang banyak lupa kepada Allah tidak zikrullah. Allah nah masa dia lengah ni lah masa dia kosong mengingati Allah datang syaitan bagi orang-orang yang mukminun yang selalu bertawakkan ala Allah selalu ingat kepada Allah 24 hours maka syaitan disebutkan oleh Allah tadi laisa lahu sultan ala الَّذِينَ amanu wa ala rabbihim tawakkalun syaitan sendiri sudah mengakui bahawa dia tidak punya authority untuk to mislead orang-orang yang beriman dan selalu bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tawakal kepada Allah tadi ialah kita melakukan sesuatu pada waktu yang sama berta'awud kepada Allah daripada gangguannya. Maka seorang mukmin ada orang yang hidupnya selalu cergas, cerdas dan hubungan dengan Tuhannya dengan Allah dia tidak pernah off berterusan sama ada qiyamah wa qu'udah qi wa ala junubihim yang sudah kita baca minggu yang lalu pada setiap ketika. Bagi orang yang selalu ingat kepada Allah, maka syaitan dia akan away. Bagi orang yang lupa kepada Allah, inilah syaitan akan mendekati. Supaya orang itu jadi menjadi member syaitan. Okay, dia memang syaitan selalu membuka membership kepada setiap orang. Okay, tanpa ada bayaran. Okay, untuk jadi member syaitan. Na'udzubillah min zalik. Maka Allah selalu mengingatkan kita. Inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa. Maksudnya syaitan itu adalah musuh bagi kamu, so take him as your enemy. Nah ini kata Syekh Ibrahim bin Ahab dalam menasihati anak muda antara lain ya. Beliau mengatakan kamu tahu syaitan itu musuh kamu. Tetapi kamu malah ambil dia sebagai teman, sebagai kawan. Nah semestinya kamu Treat him as your enemy. Macam mana kita nak treat him as our enemy? Ya, kita hanya tunduk dan patuh pada titah perintah Allah. Kerana di dalam hidup manusia pasti akan ada gangguan daripada syaitan. Saya pernah terangkan kepada anda apa yang diterangkan oleh baginda SAW ketika menjelaskan surah 6, 153. Di mana Nabi SAW membuat satu lakaran. Baginda membaca ayat itu Bismillahirrahmanirrahim surah 6 153 Wa anna hadza sirati mustaqim. Dan inilah jalanku yang lurus. Rasulullah itu terus menulis menakarkan garis lurus. Dari kanan ke kiri lurus sekali garis itu lalu berkata inilah jalanku yang lurus maka ikutilah dia. Lalu baginda Melakarkan di kanan dan kiri garis lurus tadi ada garis-garis yang kecil di kanan dan kiri itu. Lalu apa katanya? Walat tabi'us subul. Jangan kamu mengikuti jalan-jalan ini yang di sebelah kanan dan kiri dari jalan yang lurus. Fatafarak abikum ansabillah. Apa kata Rasulullah? Pada tiap-tiap jalan ini ada syaitan yadhu ka ada syaitan menyeru kamu, mempengaruhi kamu untuk kamu keluar dari jalan yang lurus dan ikut ke jalan syaitan tadi. Ternyata jalan yang lurus hanya satu. Tapi jalan-jalan syaitan as-subul dari kanan dan kiri. Kalimat subul is plural of sabil. Banyak kanan dan kiri. Antaranya tadi ada berupa pemikiran. Aqidah atau ibadah atau muamalah ataupun akhlak. Dalam aqidah Ada aqidah syaitan Yang namanya isma-isma itu tadi Dalam ibadah Syaitan akan Mempengaruhi manusia Untuk melakukan Innovation in the religion Tambahan-tambahan Sesetengah orang Barangkali yang jahil Lepas pencen Dia semangat nak Mendekatkan diri kepada Allah Bukan begitu Para pensioner lebih tahu dari saya Semangat nak mendekatkan diri kepada Allah Biasanya apa semangat itu? ingin memperbanyak ibadah betul tak tanyalah pada orang yang sudah ataupun hendak pencen tanya dia what are you going to do after pension jawabannya worldwide sama walaupun bahasanya lain-lain saya ingin meningkatkan dan memperbanyak amal ibadah betul tak nah, itu jawapan yang sangat yakni am demikian soeharto ketika dia dijatuhkan dari kekuasaannya pun ditanya oleh wartawan dia kata kula badhe dadi pandhita itu bahasa Jawanya ya kula badhe dadi saya ingin jadi pendeta apa arti pendeta ahli ibadah baik nah dia semangat ahli ibadah kerana tanpa ada ilmu could be dia akan create Okey, ibadah-ibadah yang baru. Ada solat sunat macam-macam. Solat sunat barangkali lepas mandi, solat sunat mungkin pakai baju, solat sunat ah, apa saya sunat, macam-macam. Ini solat sunat rajab sekarang ni. Solat sunat rajab ni ada entah macam-macam. Ah, dia kata apa salahnya benda ini solat sunat pun kau larang enggak? Ah, begitulah. Itu yang namanya tadi. Yang ini bid'ah trap daripada syaitan. Ah, hati-hati syaitan akan selalu yakni membuat trap supaya manusia melakukan ibadah-ibadah